pada hari ini, langit akan turut menangis dan bumi menyambut kepulanganmu. Hujan yang turun ini adalah rahmat yang mengiringi perjalananmu. Hari ini kami lepaskanmu dengan hati yang redha. Kalau korang tak nak jaga mak, keluar. Kalau korang sibuk sangat, keluar. Tak payah nak paksa diri stay sini. Kau dah besar ni! Tiba-tiba nak bebel kat sini! Tiba-tiba. Kau sampai sekarang masih tak sedar lagi. Dah lah. Kalau korang asyik nak gaduh macam ni je, ingat masalah boleh settle ke? Kau jangan nak action baik kat sini lah. Action? Bang, Fi tak nak malu dengan jiran-jiran sebab kita ni asyik gaduh. Kalau abang tak tahu malu, at least tolong. Tolong fikir pasal mak. Kalau kau fikir pasal mak, kita takkan gaduh. Salah Fi pula. Salah kau lah, habis salah siapa? Tak habis-habis fikir pasal diri sendiri, tak pernah fikir pasal orang lain. Bila kena tegur sikit, merajuk. Kena tegur sikit, merajuk. Lepas tu bawa diri. Apa masalah abang sekarang ni? Tiba-tiba nak cari pasal dengan Fi pula. Sudah. Korang keluar daripada rumah ni. Kau dengar cakap aku. Ini bukan rumah kau lah. Ini rumah mak. Lagipun kita datang ni nak jumpa mak. Korang ingat mak nak tengok muka korang. Makin dia hadap muka korang, makin dia sakit. Lebih baik korang berambus.
Susah lah, Mak. Apa yang susah? Letak tepi perasaan marah kau tu. Kau panggil Atli dan si Lutfi balik rumah. Kerjalah sama-sama. Mak, Rini kalau boleh dah tak nak jumpa lagi diorang, Mak. Lutfi dengan Adli. Rini tak nak gaduh lagi dengan diorang. Rini dah penat, Mak. Kau cakaplah dengan diorang. Ini permintaan mak yang terakhir. Tapi, Mak, Tolonglah tunaikan ya untuk mak. Boleh kan? Kenapa muka you macam tu? Kak Rini message. Padanlah. Dia nak apa? Dia nak datang rumah mak Sabtu ni. Tolong kemas rumah. Don't tell me you nak pergi. Tak lah, Ai. Tak tahu lah. Yang you lupa ke? Kak Rini tu asyik halau you je dulu. Betul? Then, you nak pergi buat apa? Dia kata ni pesan dari mak sebelum mak meninggal. Alah, alasan je lah tu. Silap-silap dia tu dah takut. Takut. Yelah, you lupa ke? Sekarang ni mak kan dah tak ada. Kalau ikut undang-undang, rumah tu dah nak kena jual. Kak Rini mana ada rumah? Dia nak tinggal mana? Yelah, kalau jual pun dia dapat juga kan bahagian dia. Ya, betul. Tapi kalau ikut Faraid, dia cuma dapat satu bahagian je. You dengan Lutfi dapat dua bahagian seorang. Maybe. Okay? Dia nak psycho you so that you kasih dia lebih. Tak lah, Ai. Tak tahu lah. You, kalau tak percaya I, call lah Lutfi. Call Lutfi, tanya dia dapat sama mesej ke tak. Hello, bang. Fi, kau dapat mesej kakak? Dapat? Kau pergi? Tak tahu lagi. Abang? Oh, macam malas lah, Fi. Kau rasa dia buat macam tu sebab dia nak berbual pasal harta mak ke? Bang, kalau abang nak tahu sangat, Sabtu ni kita jumpa Kak Rini. See? I told you. Macam mana? You dah mentally ready nak gaduh dengan kakak you tu? Okay, yang apa-apa pun, okay? You jangan kasih dia muka, okay? Harta mak tu hak you juga. Okay? Semua nak kena buang ke apa ni? Mana kau nak ambil? Yang tak nak buang. Buku-buku ni masih ada Mak simpan kat dalam storeroom. Tak tahu kenapa dia tak sampai hati nak buang. Bawa apa? Kak, ingat tak dulu? Bila kita dapat aja buku ni,
Masing-masing berebut nak baca. Mana tak. Satu buku ni kita kena share 3 orang. Aku selalu mengalah kasi korang baca. Tapi bila aku punya turn baca, Mana ada abang mengalah. Bila abang punya turn baca, kita semua kena tunggu. Mana abang nak share dengan kita? korang yang tak tahu sabar. Boleh tunggu. Asyik nak berebut je. Sampai buku semua koyak. Jadi buku tu koyak salah kita je lah. Kau tak salah. Dah. Tak payah nak buang masa lagi. Sekarang kau straight to the point. Kau nak kita datang sini buat apa? Kan aku dah cakap. Mak nak kita kemas rumah ni sama-sama. Ya ke? Aku tipu kau apa aku dapat? My suspect yang kau nak kita datang sini pasal kau nak discuss pasal rumah ni. My. Dari dulu habis dengar cakap bini. Dia je lah yang betul. Dan sekarang ni, mana Mai? Kak, dah lah tu. Jadi sekarang kau dah tahu lah. Mana kau nak tinggal lepas rumah ni kena jual? Aku belum fikir lagi. Takkan kau belum fikir? Ha? Kau tahu apa, kalau rumah ni kena jual, kau cuma dapat 1/5 bahagian je dari hasil rumah ni. Engkau tu dah lah tak ada kerja. Tak ada rumah sendiri. Kau tak fikir ke mana kau nak tinggal lepas rumah ni kena jual? Asal diam. Kalau kau nak tahu, betul? Mak memang nak bincang pasal ni dengan korang, tapi tak ada peluang. Kan? Aku dah agak dah. Bang, tak salah apa kalau mak nak kita bincang pasal ni. Mak nak kita bincang pasal ni. Mak nak kita bincang pasal ni. Betul ke mak nak kita bincang pasal ni? Cek-cek dia yang buat-buat cerita ni semua. Suka hati kau lah kau nak percaya atau tidak. Aku lebih rela hidup merimpat dari minta duit daripada kau. Kau berbual tengok akulah. Aku cakap tengok akulah! Kau tengok ah. Perangai kau dari dulu sampai sekarang sama je. Dah lah tak ada duit, tak ada rumah, tak ada kerja. Masih nak sombong. Biar miskin harta. Jangan miskin akhlak macam kau. Aku tak ada akhlak. Tengok ni. Ada surat lah, Kak. Surat apa? Surat mak. Untuk kita. Boleh buka? Kan mak dah cakap, peti ni terkunci. Kau tak tahu mana mak simpan kunci tu? Manalah aku tahu. Mak tak tulis ke? Apa-apa dalam surat tu? Kau try baca lagi. Kepada anak-anakku, Syahrini, Adli dan Lutfi. Ini adalah hajat terakhir Mak dan Mak harap kamu bertiga dapat selesaikan bersama. Ada peti dalam almari yang terkunci dan menyimpan semua rahsia di hati. Buka, gunakan akal dan usaha untuk cari kunci bersama, bukan secara paksa. Itu saja yang Mak pinta, segalanya akan terjawab setelah peti dibuka. Yang sentiasa menyayangimu, Mak. Mungkin agaknya sebab ni mak nak kita kemas rumah ni sama-sama. So sekarang ni, kita semua kena cari kunci lah. Aku rasa kita tak payah nak buang masa lagi. Mungkin kat dalam tu cuma perkara-perkara biasa je. Fi tak rasa macam tu bang. Dalam ni mesti ada benda penting. Singpas mak ke,
PIN nombor ATM ataupun wasiat mak ada kat dalam ni. Tak kisahlah ada apa kat dalam peti besi tu. Tak ada benda yang akan tukar. Kita tetap ikut hukum. Faraid tetap Faraid. Kau ni tak habis-habis fikir pasal duit. Mana ada? Aku cuma cakap, ini decision aku. Lagipun betul apa? Hukum tetap hukum. Engkau tu dari dulu sampai sekarang tak pernah nak berubah. Sukena buruk sangka. Kalau korang dua betul-betul nak buka peti besi ni, aku ada cara yang senang. Aku ada tempat. Bang. Bang. Kau nak pergi mana? Aku nak pergi locksmith. Aku nak buka peti besi ni. Settle. Dah tak payah lagi nak gaduh-gaduh dengan kakak kau. Bang. Kau kena ingat dia tu kakak kau juga. Dah lah, jangan macam ni. Sekarang ni, kita cari kunci ni sama-sama. Kita mengalah. Okey? Fi. Aku dah malas lah, Fi. Aku dah malas nak layan Karina kakak kau. Semua dia je baik, semua dia je betul. Dari kecil macam tu. Tapi bang, ada betul apa yang kakak cakap. Maksud kau? Buku yang koyak masa kita gaduh kecil-kecil dulu. Fi faham. Abang tak terima bila kakak cakap tu bukan salah kita, tapi... Fi. Memang salah korang, Fi. Korang dua yang rebut buku tu sampai buku tu koyak. Bukan aku. Aku tak pegang pun buku tu. Abang betul-betul tak ingat apa jadi. Bila kita tahu yang abang senyap-senyap ambil buku Hadi Boys tu dari mak, kita geram sebab mak dah kata kalau nak baca, baca sama-sama. Habis tu, yang korang berebut sampai tarik buku tu sampai koyak tu apa? Buku tu koyak sebab abang tahu. Bila kita rebut buku tu, abang marah kita sampai abang tolak kakak. Sampai kakak jatuh. Tu sebab buku tu koyak. Jadi buku tu koyak bukan salah kita je. Abang pun ada salah juga. Aku tak ingat pun aku tolak dia. Kau betul lupa ke kau buat lupa? Tak serius aku tak ingat. Aku mengadu dekat mak bukan pasal buku tu koyak. Aku mengadu sebab kau tolak aku. Apa pun, kalau kakak tak ngadu dekat mak, kita semua ni tak kena rotan. Sampai berbilailah kaki kita semua. Sudahlah kau. Kau yang mulakan semua tu tau. Apa pula salah Fi? Kau tak ingat? Kau yang plan semua tu. Kau terus sibuk panggil aku padahal waktu tu aku tengah sibuk lipat baju yang mak suruh aku lipat. Lepas tu kau yang plan nak ambil buku tu dari dia. Aku tak nak. Kau kata tak adil dia baca seorang-seorang. Akhirnya aku termakan kata-kata kau. Jadi, buku tu koyak, kita semua kena sebat. Ni semua tak akan berlaku kalau kau tak kacau dia baca buku tu. Kak, Fi tak ingat semua tu. Yalah. Bila part salah kau mana kau nak ingat? Yalah, okey. Salah Fi. Tapi takkanlah perkara dah 30 tahun lalu pun akak masih nak ungkit. Kakak bukan nak ungkit. Kakak pun tak nak gaduh lagi. Kakak cuma nak tunaikan hajat mak yang terakhir ni je. Fi pun nak tahu apa isi dalam peti besi tu. Okey? Bang. Abang stay Bang, kau nak buat apa? Cari kunci lah. Lagi cepat kita jumpa, lagi cepat kita settle hajat mak.
Adli, Lutfi, korang tengok ni. Tiap-tiap bulan Mak keluarkan duit daripada bank akaun dia. RM10,000, RM15,000, RM20,000. Aku kira in total dah nak dekat RM50,000. Korang tahu apa-apa pasal ni? Mak ada cakap apa-apa? Aku takut Mak kena scam. RM50,000 tu banyak tau, Mak tahu. Nak report polis? Kau serius lah aku nak report polis? Report lah. Aku nak tahu kenapa Mak keluarkan duit sebanyak ni. Tapi cerita ni dah lama dah. Mak pun dah tak ada. Kau ingat polis masih nak siasat ke? Walaupun kes dah lama, kau ingat polis tak boleh siasat? Mana tahu boleh suruh bank cek CCTV? Aku nak tahu Mak bagi duit tu pada siapa? Aku tak rasa bank masih simpan CCTV footage lama-lama macam tu. Habis kau tak nak cuba pun? Kau? Setuju dengan dia? Apa pasal muka kau macam tu? Kau tahu apa-apa ke? Lutfi, kakak tanya. Kau tahu apa-apa? Tak ada orang scam Mak. Mak sendiri yang bagi duit tu. Bagi pada siapa? Engkau? Bukan fee. Abang. Betul ke apa yang Lutfi cakap? Kau ambil duit Mak? Memang Kak. Memang aku ada minta Mak. Tapi tak banyak macam tu. Mak cuma kasih aku RM10,000 je. Lebih dari tu aku tak tahu Kak. Untuk apa? Kak. Abang cuma nak tolong Mak tu je. Macam mana kau tahu? Fee tak tahu abang. Bukannya banyak mana pun. RM10,000 je Fi. RM10,000 abang cakap tak banyak. Fi. Kau sampai bila kau nak kerja makan gaji? Kau tak nak ke tengok duit kau kerja untuk kau? Confirm makin lama, confirm makin banyak Fi. Bukan Fee tak nak bang. Memang Fee tak ada duit sekarang ni. Bang. Fee baru pindah keluar rumah Mak. Sekarang ni, Fee kena bayar sewa rumah. Duit motor. Kadang nak bagi Mak duit pun Fee terlepas lah bang. Kau ni pun. Takkan semua gaji kau habis macam tu je tiap-tiap bulan? Habis kau pindah dari rumah Mak ni buat apa? Abang nak tengok Fee dengan akak gaduh hari-hari. Yalah. Aku faham, Fi. Aku cuma risau. Mak punya sakit tu makin lama makin teruk, Fi. Belanja pun makin rabak. Habis aku nak kena bayar bil hospital Mak semua. Bil bulan-bulan, bil check up ni semua. Nak harapkan kakak engkau tu bukan yang dia kerja. Habis engkau... Bang, macam Fee cakap tadi ah. Fee bukan sengaja tak nak bagi abang. Memang Fee tak ada duit. Tapi macam ni. Bila finance Fee dah stable nanti, Fee support abang. Yelah. Kau dah tahu pasal ni semua, Fi. Kau tak bagi tahu kakak. Kak, Fee tak bilang sebab Fee pun tak bagi abang apa-apa. Kan masa tu Fee belum ada kerja. Habis tu kau biarkan dia ambil duit Mak. Kau cakap macam aku ni sengaja nak tipu Mak. Kau fikir aku ni sebagai anak sanggup nak buat macam tu ke? Kalau dah habiskan duit Mak senyap-senyap, tak bagi tahu siapa-siapa, lepas tu tak pasal niat pun nak bayar. Itu bukan perangai seorang anak, Adli. Itu perangai lintah. Kak, perlu ke cakap semua tu? Ya, memang perlu. Adli, aku cuma nak kau mengaku apa yang kau dah buat. Kau jangan ingat aku tak pernah nampak tau kau minta duit Mak. Ni bila ni? Tahun 2018. Aku ingat.
Sebab waktu tu aku minta kau tolong jaga Mak. Sebab aku nak kena pergi mahkamah. Settlekan kes cerai aku. Mak bukan apa. Cuma, habis Mak punya duit simpanan tu pun bukan banyak mana. Habis Mak ni sakit tak baik-baik tau. Tapi Mak sakit kan bayar pakai Medisave Adli apa. Waktu tu Mak tengah tak kuat. Dia baru aja habis kemo. Dia tengah risau. Tapi kau tak kisah kan pasal tu semua? Kau sanggup desak Mak. Minta dia duit. Tu perangai apa kalau bukan perangai lintah? Sejak bila aku desak Mak? Kau jangan buat cerita lah. Jangan tuduh aku bukan-bukan lah, Kak. Jadi kau nak kata aku ni tipu lah, pandai-pandai buat cerita? Bang, Kak, dah lah tu. Cuma korang semua ni try relax. Tak. Kau dengar tak apa kakak kau cakap ni? Kau dengar tak apa dia cakap? Memang betul apa? Abang ambil duit Mak. Tapi aku tak paksa, Fi. Aku tak paksa. Kau jangan dengar cakap kakak kau ni. Kalau kau nak tahu apa jadi hari tu, aku boleh ceritakan. Mak, Adli cuma nak Mak invest duit tu. Jadi bulan-bulan Mak boleh dapat rasa hasilnya. Adli tak minta banyak pun, Mak. Kenapa Mak tak percaya Adli? Bukan Mak tak percaya. Cuma... Habis tu kenapa, Mak? Apa yang Mak risaukan, Mak ceritakanlah pada Adli. Duit simpanan Mak tu bukannya banyak mana. Mak pun tengok ni. Sakit tak baik-baik. Tapi, Mak, bil Mak kan Adli bayar pakai Medisave Adli. Mak faham. Cuma kalau Mak nak pakai duit tu macam mana? Kak Rini kau baru bercerai. Dah tu tak kerja pula sebab nak jaga Mak. Mak, Adli janji. Mak akan dapat balik duit Mak berlipat ganda. Ya? Cakap pasal apa ni? Tak apa-apalah. Adli, cakap tu betul. Alamak. Adli balik dulu ya. Itu apa yang aku cakap pada Mak hari tu. Aku tak ada apa-apa pun. Aku cuma nak Mak invest duit dia tu je. Dan aku tak pernah minta lebih dari RM10,000 pun. Habis tu, Mak keluarkan duit sebanyak tu untuk siapa? And invest. Invest kat mana? Company aku. Company kau? Company kau yang dah lingkup tu sekarang. Bukan salah aku apa company tu tutup. Mana aku tahu kalau... Bukan salah kau. Kau dah sia-sia habiskan semua duit Mak yang kau paksa dia kasih kau. Sekarang kau cakap bukan salah kau. Kau ingat aku sengaja nak company aku tutup? Kau ingat aku nak ambil duit Mak macam tu je? Kan aku dah cakap aku nak Mak invest duit tu. Bila kau cakap macam gini, tiba-tiba kau macam malaikat Semua tak salah, pijak semut tak mati. Fi, kau cakap dengan kakak kau, ada tak aku paksa siapa-siapa? Korang jangan libatkan Fi boleh tak? Kak. Apa jadi waktu abang dengan Mak, Fi tak tahu. Tapi bila dengan Fi, abang nampak bersemangat. Tu je. Tak nampak macam paksa pun. Kau jangan nak backup dia lah, Fi. Orang kalau dah terdesak nak pakai duit, macam-macam teori dia keluarkan. Fi tak backup abang pun lah. Lain kali jangan tanyalah Kak. Kalau akak tak percaya cakap Fi. Ni lah. Ni sebab Fi malas nak masuk campur. Kau memang macam gini dari dulu kan? Tak nak ambil tahu pasal keluarga, tak nak ambil kisah pasal keluarga. Sekarang ni, kenapa akak tiba-tiba nak cari pasal dengan Fi pula? Hah? Korang dua anak lelaki Mak memang problem. Yang satu kikis duit Mak. Yang satu ni, jenguk Mak pun tak nak. Aku rasa kalau tak kerana anak perempuan Mak yang seorang ni, korang ni memang dah lama. Kak! Sabar boleh kan? Kita bincang baik-baik apa? Salah ke apa yang aku cakap? Hafi? Korang dua orang fikir baik-baik. Kak, Duduk, Fi.
Bang, kenapa kita tak boleh nak bincang baik-baik? Nak terpekik-pekik juga. Kenapa Sebenarnya, Fi, ada betulnya apa yang kakak cakap. Memang duit mak banyak dah tak ada. Jadi betul lah abang yang ambil duit mak. Fi, aku dah cakap kan tadi. Aku tak ambil duit mak. Habis tu, mana pergi duit mak semua? Abang pun macam tak nak Kak Rini tu buat report polis. Kenapa? Duit mak betul-betul invest duit tu, Fi. Cuma mungkin tempat yang salah. Tempat yang mak tak akan nampak duit tu lagi. Maksud kau apa, bang? Kak, nampak abang tak? Tak. Tak? Fi baru pergi dapur ambil air. Dah hilang dah dia. Tak. Dah balik agaknya. Takkanlah dah balik, Kak. Kita belum jumpa lagi kunci tu. Kau masih nak cari lagi? Yelah. Fi nak tahu apa isi dalam peti besi tu. Mana tahu boleh lead to anything. Lead to anything? Mungkin dalam peti besi tu ada jawapan untuk siapa yang ambil duit mak. Alah, Lutfi. Data antara Adli yang ambil. Kak, ni hajat terakhir mak. Takkan kita nak give up macam tu je. Kalau kau nak cari, kau carilah. Kakak dah penat lah. Kakak rasa Adli pun dah penat. Baru kejap apa korang cari, takkan dah penat. Bukan penat tu. Kak, Fi ni pun sebenarnya tak faham kenapa kita adik-beradik tak boleh nak sebilik. Tiap kali jumpa, Kak, mesti ada benda jadi. Buat baik pun boleh gaduh. Buat baik? Bila? Kak dah lupa ke? Last Fi dengan akak gaduh macam mana? Buat apa, Fi? Kak, ni Fi pasang CCTV dekat rumah ni. Fi pasang 2 dalam bilik mak, 1 dekat dapur, 1 dekat hall tu. Ni akak jangan risau. Fi dah set up semua, so nanti footage kita rekod masukkan dalam cloud. And footage tu nanti Fi akan bagi akak password untuk akses. Kau pasang ni semua untuk apa? Senang Kak macam ni. Kita semua boleh pantau rumah ni, pantau mak. Pantau aku sekali. Ya Kak, kita boleh tengok 24 jam CCTV ni. Nanti Fi bagi akses dekat abang. So anytime kita boleh check akak okey ke tak. Cek CCTV nak tengok kalau aku buat kerja betul-betul ke tak. Akak cakap apa ni? Fi, kau tak payahlah cek kakak. Habis tu, akak juga yang komplain yang kita orang tak ada dekat rumah. Tak nak ambil tahu apa yang jadi dekat rumah ni. Sebab tu Fi pasang CCTV, Kak. Fi, kalau setakat cek CCTV aja, tengok aja, nak buat apa? Kalau tak datang sini, tolong. Kak, akak tahu kan Fi sibuk kerja. Habis kakak kat rumah ni tak buat kerja? Fi tak maksudkan macam tu, Kak. Tapi akak tak ada kerja full time macam kita. Tak ada bos. Kakak berhenti kerja full time sebab kakak nak jaga mak. Ya, Kak. Tak ada siapa paksa akak berhenti. Akak yang nak berhenti sendiri. Akak juga yang mati-mati cakap nak jaga mak. Akak tak nak kita orang hantar mak ke hospis. Kan? Sebab tu tanggungjawab kakak. Kakak nak jaga mak sebagai seorang anak. Kakak cuma nak balas balik jasa budi baik mak. Kau macam korang mana reti ni semua.
Korang tu sibuk fikirkan diri korang sendiri. Fi, fikir diri sendiri. Sejak Mak sakit, terlantar dekat atas katil. Berapa banyak kali korang dua datang sini jenguk Mak? Boleh kira pakai jari. Jadi sekarang akak nak cakap yang Fi tak ambil kisah langsung pasal Mak. Fi ni anak tak kenang jasa gitu. Kalau kau ni anak yang mengenang jasa, Fi, kau tak buat apa yang kau buat. Hei Kak, Fi tak fahamlah dengan perangai akak. Apa yang Fi buat semua tak pernah betul. Fi tak tahulah sama ada akak sedar ataupun tak. Kata-kata akak tu ada bisa. Setiap kata-kata akak tu menyakitkan. Akak sedar ke tak? Atau akak sengaja? Akak sengaja nak Fi ni rasa macam tak ada harga diri langsung kan? Untuk longkang, padanan lelaki akak tak tahan dengan akak. Sebab tu dia ceraikan akak. Sejak hari tu, Fi dah serik, Kak. Nak jejak kaki dekat rumah ni. Especially bila ada akak dekat rumah. Sampai teruk macam gitu sekali. Setiap kali kita gaduh, Mak akan mesej Fi dengan Abang suruh balik. Berbaik dengan akak. Jangan simpan dendam dengan akak. Mak selalu bagi alasan untuk akak. Cakap Kak Rini ni penatlah. Kak Rini tak sengaja cakap semua tu. Kak Rini ni baik orangnya. Tapi lepas daripada hari tu, lepas akak sepak Fi rasa dah cukup dah, Kak. Fi dah tak nak jumpa akak, dah tak nak tengok lagi muka akak. Kau tak fahamlah, Lutfi. Kalau macam tu, akak bagi faham Fi. Cuba akak terangkan. Sebab hari tu akak main taruh tangan je dekat Fi. Jadi itu je yang kau ingat, Fi? Yang kakak sepak muka kau? Habis tu akak nak cakap apa sebenarnya? Apa yang Fi ingat hari tu tak betul? Apa yang kau cakap tu semua betul. Tapi ada satu benda kau tak tahu. Apa, Kak? Mak. Hari tu, masa kita gaduh, kita tak perasan. Tapi Mak nampak kita kat bilik. Lutfi! Lutfi! Mak! Mak buat apa kat lantai ni? Lutfi! Mana Lutfi? Lutfi dah balik, Mak. Panggil dia. Mak, Lutfi jalan dah jauh dah. Takkan Mak nak Rini jerit kat dia? Lutfi. Mana phone aku? Mana phone aneh ni? Ni phone aku. Mana kau siapa? Nak call Lutfi, aku tak peduli call Lutfi. Mak. Mana call Lutfi? Aku Mak. tak peduli. Mana call Lutfi? Mak, mana call Lutfi buat apa, Mak? Dia dah tak kisahkan kita. Mak. Dah lah, Mak. Macam mana aku pujuk pun, dia tetap nak call kau. Kau tak jawab. Fi, kau cakap mulut kakak ni macam longkang. Hati kau, Fi, lagi busuk dari longkang. Fi ada datang tengok Mak. Fi dengan Abang ada datang tengok Mak. Pukul dulu ni. Inilah. Bang. Ni Mak message Fi ni. Sama lah. Aku pun dapat mesej sama juga ni. Padahal tadi kita baru je jenguk dia. Sekarang nak kita patah balik. Kenapa Aku rasa dia lupa lah. Tak apalah, aku balik dulu.
Kak, Fi dengan abang selalu datang tengok mak. Sebelum mak meninggal, malam-malam kakak dengar mak nangis seorang-seorang. Dah lah Kak, Fi tak nak dengar semua tu. Tak, Fi. Kakak nak kau dengar. Kau tak tahu. Mak kadang-kadang terdiam, termenung seorang-seorang sedih. Dia sunyi. Dia rindu. Fi, Mak bukannya nak jumpa kita satu persatu. Mak nak kita berdamai macam dulu. Dah kena mana? Aku dah beli makan ni. Kau cakap apa dengan dia? Apa yang patut dia dah lama dengar. Makan lah. Aku dah beli makan ni. Ni aku dah beli rendang limpa ni. Kau suka kan? Aku tahu kau suka. Sebab tu aku beli. Kau beli dari warung Jawa? Memang dorang aja yang masak rendang limpa. Dah lama tak pergi sana. Aku ingat lagi. Masa arwah ayah masih ada, dia selalu bawa kita pergi sana makan. Aku pun ada beli untuk Luffy juga. Ayam bakar. Tapi sayang dia tak nak. Biarlah dia. Sensitif sangat. Tak boleh kena sikit. Cepat merajuk. Tak. Kau perasan tak? Sejak arwah ayah dah tak ada lagi, si Lutfi ni makin sensitif. Kau ingat tak? Bila bapak meninggal, mak pujuk Lutfi macam nak apa sih? Macamlah kita ni tak sedih bila bapak meninggal. Habis tu mak sampai signal aku suruh bawa Lutfi main kat bawah. Lepas tu, mak punya manjakan dia yang macam. Kita semua kena kemas, kena masak, kena buat kerja rumah. Tapi Lutfi tak ada buat apa-apa. Dia manja sebab dia bongsu. Yalah. Memang dari dulu, mak lebihkan dia dari kita. Sebab itu dia naik lemak. Tak boleh kena tegur sikit. Tapi kan, kadang-kadang cara kau tegur dia tu pun Pun apa? tak apa-apa lah kak. Kenapa? Kau pun nak cakap yang mulut aku ni jahat? Tak kak. Tapi kadang-kadang susah tau nak berbual dengan kau. Kalau gitu jangan berbual. Apa kau kak? Relax lah. Relax lah ni. Ya, kak. Kat mana kau letak peti tu? Aku rasa biar aku bawa pergi locksmith lah. Senang. Peti kecil macam tu aku rasa tak ada hal lah untuk diorang buka. Hadli, aku nak tanya kau satu benda lah. Apa sebenarnya jadi dengan duit mak yang berpuluh ribu tu? Apa kau? Kau serius lah kau nak tanya aku soalan ni? Kan aku dah cakap tadi. Aku cuma ambil 10,000 je. Aku cuma tanya je. Tak payahlah stres sampai macam ni. Kau memang lah kak. Kau... Aku tahulah kau ada masalah. Kita pun ada masalah juga. Tapi boleh tak kau for once jangan buruk sangka ke kita semua? Aku cuma tanya je apa jadi. Dah balik?
Kenapa you? Gaduh dengan Kak Rini? Dah agak dah. Gaduh pasal rumah kan? Tak. Habis tu, gaduh pasal apa? Entahlah. Macam-macam kisah lama semua kena ukit balik. Kak Rini tu dah simpan lama agaknya. Sebab tu benda-benda lama semua keluar. Anyway, Kak Rini nak you datang sana buat apa sebenarnya? Mak ada ajak yang terakhir. Dia nak kita cari kunci untuk buka peti besi. Peti besi? Ada apa kat dalam? Tak tahulah. Tak sempat nak buka tadi. Jangan-jangan Mak ada harta yang Mak lama simpan dari korang. Entah. Tapi takkanlah Kak Rini tu tak tahu kan? Dia kan jaga Mak. Takkan Mak tak bilang Kak Rini apa-apa? Dia kata tak? Peliklah Mak you ni. Tiba-tiba je ada peti besi segala. Lepas tu, tak bagi tahu siapa-siapa apa kat dalam. Patutlah korang ni semua gaduh. You tahu tak? Kita gaduh ni semua pasal you juga tau. Apa pula salah I? Iyalah, salah you lah. Kita gaduh ni pasal duit mak yang mak invest tu. You yang kata kan, sifat tu boleh percaya semualah. Boleh multiply duit ni semualah. Habis, sekarang duit mak mana? Semua hilang. Duit pekerja semua hilang. Dengan dia sekali semua hilang. You tak boleh nak salahkan I seorang aja tau. Fat tanya you, siapa yang confirm boleh invest duit dalam bisnes you? You cakap Mak. Tapi you juga cakap dengan I. You tak sampai hati nak minta Mak banyak duit. So, I tolong you mintakan duit untuk invest dalam bisnes you. Okay. Look, sekarang I nak kena cari kunci tu. Mana tahu ada dokumen yang Fat kasih mak pasal investment RM40,000 tu. Yang, Mak sendiri yang withdraw, okay? So, she is a willing investor. Mak tahu hati kau tu baik. Kadang-kadang engkau tak dapat kawal perasaan kau. Hati kau tu baik, aku faham. Rini rasa mak seorang aja yang faham. Yelah, kita kan sama-sama perempuan. Mak tahu senang susah kau. Engkau kena jaga mak hari-hari sampai kau tak boleh kerja, sampai tak ada suami. Tu semua Rini tak kisah, Mak. Mak tahu engkau semangat engkau kuat. Tapi kadang-kadang kalau engkau lembut, tak salah kan? Mak nak Rini berlembut? Mak, kalau Rini berlembut, diorang semua akan pijak kepala kita. Mak rasa kalau Rini tak keras, Adli akan bagi duit bulan sara Mak. Mak ingat kalau Rini tak tegas, Lutfi akan datang jenguk Mak. Adik-adik engkau tu ada masalah masing-masing. Masalah diorang tu sebenarnya, Mak, diorang tak reti bab tanggungjawab. Semua nak kena Rini ingatkan. Lelaki ni semua sama ya, Mak? Engkau ni marah adik-adik engkau ke engkau marah bekas suami engkau? Rini tak ada fikir macam tu lah, Mak. Mak faham engkau masih marah dengan si Salman tu. Tapi semenjak engkau berpisah dengan dia, engkau tak pernah cakap pasal tu. Engkau pendam sendiri perasaan kau tu. Tapi Rini... Dah lah, Mak. Rini tak mau cakap lagi pasal ni. Mak tahu hati kau baik. Tapi kalau marah tu, jangan sampai lidah menang.
cakap tak boleh lah, Rini. Boleh, Mak. Mari. Engkau kena panggil adik engkau. Tak apa, Mak. Rini boleh buat. Aku cakap tak boleh lah, Rini. Boleh, Mak. Kita cuba, okey? 1, 2. Okey, nanti, Mak. Nanti. Pelan-pelan. Sini, Mak. Rini, panggillah dia orang. Tak, Mak. Tak apa. Boleh kita pelan-pelan. Sama-sama. Okay, 1, 2. Boleh, Mak. Nanti. Kau degil lah, Rini. Boleh, Mak. Masuk. Lagi dalam sikit. Baik-baik. Siapa message? Lutfi, Dia nak apa? dia nak datang rumah mak bawa laptop. Buat apa? Kan dia yang gaduh dengan Kak Rini semalam sampai dia balik. Dia kata dia tahu macam mana nak cari kunci peti besi mak. Then, the more you should pergi cepat. Pergi cari kunci tu sebelum yang lain dapat buka peti tu. Okay, sekarang kau nak kita buat apa ni? Okey. Fi dah sign upkan cloud server. Jadi sekarang ni, Fi nak korang tolong Fi check semua recording video-video CCTV yang ada kat dalam ni. Check Kau tahu tak ada berapa banyak recording kat dalam? Habis every corner semua ada CCTV.
Sebab itulah Fi nak abang dengan akak tolong Fi. Fi tak boleh nak buat seorang. Okay, let's say lah. Kalau kita nak tolong, kita should start from where? Tu kena tanya dia. So, korang tengok aku. Tak. Cuba akak ingat. Mak dah tak kuat tau. Macam mana mak boleh beli peti besi tu? Peti tu actually mak yang minta aku belikan. Kenapa semalam kau tak cakap kau beli peti tu? Kau tak tanya aku pasal peti. Kau tanya aku pasal kunci. Okey. Macam ni. Akak ingat bila akak beli peti besi tu? Bulan Mei ke Jun. Gitu. Nice. Kalau macam tu, Fi set up CCTV ni bulan 2 tau. So, footage CCTV tu confirm ada dalam ni. Dalam bulan 5 macam tu. Dua bulan sebelum mak meninggal, mak dah tak kuat. Dia dah terlantar je dekat katil. Maknanya, mak tak boleh simpan kunci tu. Okay, aku rasa kita check between May to November. Aduh, pelan-pelan lah Rini. Sakit tau. Tahan sikit lah, mak. Aduh. Dahlah. Mak tak nak buat lagi, boleh tak? Mak, tak boleh, mak. Nak kena kasih darah mak jalan. Mak dah tak tahan lah. Sakit. Sikit, mak. Aduh. Pelan. Mak sejuk dah sini. Sekejap, mak. Minyak panaskan air ni. Alah, aku dah water heater tu. Water heater rosak, mak. Sekejap, mak. Dah nak siap ni. Sekejap, mak. Dah lama. Janganlah fikir-fikir bukan-bukan. Nanti hati dia sejuk, dia datanglah. Mak tahu. Mak kalau tunggu sampai hati dia sejuk, mak yang takut. Mak masih ada ke tidak? Apa mak ni fikir bukan-bukan macam tu? Tak bagus tau, nanti berkedut nanti muka mak tu. Memang dah lama muka aku dah berkedut. Dah tua. Dah tak cantik pun. Siapa kata masih cantik ni, jambu. Kau pergi cek mata kau agaknya potek. Sekarang dah ada app tau mak. Ya ke? Kita pakai AI. Macam mana tu? Ni. Kan? Mana kedut-kedut aku? Hilang kan kedut-kedutnya? Ali dah cakap dah mak masih jambu. Boleh masuk Miss Universe. Dapat. Fi dah dapat. Bang, Kak. Tengok ni.
Mak buat apa tu? Ada. Ada? Fi, ya, jangan buka dulu. Aku aku tak tahu ada apa kat dalam peti ni. Tapi kalau ada benda yang tak baik, aku minta maaf dulu. Bang, Aku tak sangka orang... Adli, dah lah. Surat apa tu? Nombor apa ni? Fi pun tak faham ni. Tak, aku... Mana nak kita main game apa ni? Relax lah. Tak, macam mana nak relax? Mak suruh kita cari kunci bila dah jumpa entah apa nombor tak kat sini. Nak cakap PIN pun bukan, nak cakap ATM pun tak. Okey. Mesti ada sebab kenapa Mak nak kita buat semua ni. Memang betul masa tu Mak memang dah tak kuat. Dah sakit. Tapi Mak masih waras. Mak tak nyanyuk. Ya ke? Maksud? Tak. Bukan apa. Korang tak rasa pelik ke? Tadi bila kita tengok recording CCTV tu, kenapa tiba-tiba Mak tengok kamera lepas tu dia senyum? Bukan ke tu tanda nyanyuk? Kakak pun actually rasa pelik bila tengok Mak macam itu. Macam Mak tahu kita perhatikan dia. Maksud kau? Mak tahu yang kita akan cek CCTV tu. Mak tahu kita nampak footage tu sebab tu Mak senyum. Mak tahu yang kita tengah tengok dia. So, Fi rasa Fi tahu ni nombor apa. Cuba korang tengok video Mak ni. Kat hujung sini. Jadi ni apa nombor-nombor ni? Date? Yes. Semua nombor ni ends with 25. 2025. Fi rasa semua ni tarikh CCTV tau. Jadi nombor yang kat sebelah tu time. Kalau macam tu kita check footage 21 Jun 2025 time 1:21. Ridik. Ya, Mak. Mak tengok muka kau lain aja. Kenapa kau sedih? Tak ada apa-apa, Mak. Marilah sini cerita dengan Mak. Apa yang dah jadi? Salman baru kahwin lagi, Mak. Habis? Engkau masih ingat dia lagi ke? Bukan tu. Dia nak kahwin lagi tu memang hak dia. Cuma Rini tersentak bila nampak orang bagi apa yang Salman post. Dia kata, dah lama tak dapat rasa kebahagiaan macam ni. Mak, Rini dulu teruk sangat ke bila Rini jadi isteri dia? Mak minta maaf, Rini.
Mak rasa mak bersalah sebab jodoh kau tak kekal. Sebab kau selalu jaga mak. Rini tak pernah fikir macam tu, Mak. Cuma Rini tak faham kenapa hidup Rini macam ni. Tak ada suami, tak ada rumah, tak ada yang hargai. Padahal Rini dah buat yang terbaik, Mak, untuk semua. Tapi balasan dia, Tak baik kau cakap macam tu. Ini semua ketentuan Tuhan. Rini bukan nak lawan Tuhan, Mak. Cuma hati ni dah tak tahan lagi, Mak. Sebab Rini tengok semua orang macam asyik nak cari silap Rini. Maksud kau, orang tu Salman? Ya. Adli. Lutfi. Bila adik-adik kau buat begitu? Mak lupa ke apa yang Lutfi dah cakap pada Rini hari tu? Adli pula tak habis-habis ingat Rini suka buruk sangka. Tapi salah ke Rini, Mak? Kalau Rini nak bersuara bila Rini dah nampak ada benda yang tak kena. Taklah, Mak. Otak Rini ni rasa dah berserabut dah. Mana nak jaga Mak, nak jaga hati orang, nak fikir masa depan Rini. Waktu arwah bapa kau meninggal, kepala mak pun berserabut macam kau. Kenapa? Yelah, terfikirlah nak jaga 3 orang anak. Nak kasih makan, nak kasih sekolah. Dah tu orang-orang ni pula berfikir yang bukan-bukan sebab mak ni janda. Tapi nasib baiklah. Beban tu mak dapat mengatasinya sebab ada korang. Maksud Mak? Dulu, kita tak ada duit. Jadi, selain kerja, mak kena ambil dalal jual epok-epok. Mak bersyukur ada engkau, ada Adli untuk tolong mak. Hari tu, mak sedar yang selagi engkau orang bantu, mak boleh hadapi apa saja. Kalau beban tu terlalu berat, jangan angkat sendiri. Minta bantuan. Ego tu tolak tepi. Adik-adik engkau tu bukan dengki. Dia tak tahu apa yang kau telah lalui. Kak, Fi minta maaf. Fi tak patut cakap apa yang Fi cakap dulu pasal akak dengan Abang Salman tu. Dah lah. Kakak nak tengok footage lain. Adli, mak ingat Rini. Kak Rini keluar. Sorry, Mak. Adli tak ada niat nak kejutkan Mak. Kau buat apa kat sini? Saja je singgah jap. Nak jumpa Mak. Apa ni? Tak apa-apalah tu, Mak. Tu. Lalu duk bulan kan kau kasih kat Rini. Ni bukan duit bulan. Jadi Mak tak payah nak kasih kat Rini. Ini duit Mak. Duit mak? Duit apa? Sekarang Adli dah bawa kita sewa malam. Jadi adalah sikit rezeki masuk. Itulah yang Adli kasih Mak duit ni. Siang kau kerja, malam kau bawa kereta sewa. Habis kau tak penat ke? Tak apalah, Mak. Adli kalau boleh nak cepat-cepat bayar balik duit Mak. Duit Mak yang Mak hilang. Invest kat company Adli. Mak kan dah cakap. Mak tak salahkan Adli. Mak salahkan kawan kau tu. Sifat tu. Ya nak dia nak tolong bisnes kau. Mak kalau tahu dia nak larikan duit mak, takkanlah mak nak kasih.
Tak boleh lah, Mak. Selagi Adli belum bayar Mak balik, selagi tu Adli akan rasa bersalah. Tapi Adli tahu, Mak. Adli tahu duit ni tak seberapa kalau nak dibandingkan dengan apa yang Mak dah kasih kita semua. Kan Mak dah cakap, Mak tak salahkan Adli. Mak tahu niat Adli nak bikin bisnes tu dulu kerana nak senangkan keluarga kita, kan? Jadi, kalau maju, Adli tak fikir pasal duit. Mak, maafkan Adli, Mak. Adli akan cuba sedaya upaya. Sudahlah, jangan sedih-sedih. Mak, Fat tu bukan kawannya Adli. Fat kenalannya Mai. Dia janji yang kalau ada orang invest besar kat company kita, kita akan cepat maju. Dan orang tu akan dapat berkali ganda, Mak. Mak tahu dia dengan Mai dah cakap dengan Mak macam tu. Tapi Mak tahu Adli tak ada niat nak minta Mak duit sebanyak tu. Kan? Itu sebab Mak macam mana pun Mak penuh kepercayaan pada sifat tu. Kerana dia nak majukan engkau punya bisnes. Mak, maafkan Mai, Mak. Dia tak tahu yang Fat akan lari dengan duit Mak. Mai itu menantu yang baik. Mungkin dia pun tak ada niat nak tipu duit Mak. Sudahlah. Mak kan dah halalkan duit tu. Adli minta maaf. Kenapa kau tak pernah bilang kita pun pasal ni? Aku tak nak korang fikir aku cuma kasi alasan. Itu aib isteri aku tak nak orang luar tahu. Adli, kau patut bilang kita. Tak apalah, Kak. Bukan salah kau pun. Bukan salah kau, bukan salah adik. Bukan salah siapa-siapa pun. Aku tahu dalam hal ni aku dengan Mai pun banyak salah juga. Kita percaya sangat dengan sifat tu. Sekarang dia dah lesah. Dah lah, bang. Kak, kita tengok next video ya. Kenapa Mak tak tidur? Kalau ikut time, dah lepas pukul 12 malam ni. Siapa yang call Mak malam-malam buta? Fi yang call Mak. Apa pasal kau call Mak malam-malam? Dah lah, bang. Tak payah soal Fi pasal ni. Tak. Aku nak kau bagi tahu kita kenapa kau call Mak malam-malam. Cakap, Fi. Sebab Fi nak tunggu kakak tidur dulu. Mak, sihat, Mak? Sihat, cuma rindu aja. Fi tahu. Fi pun rindu, Mak. Rindu sangat. Yelah, kalau rindu datang aje lah. Mak, Fi kan masih balik. Tapi Mak ingat macam Mak tak ada 3 orang anak lah. Mak tahu kan Kak Rini macam mana? Engkau jangan nak buruk sangka Kak Rini. Dia tak macam tu. Tapi susahlah kalau apa aja Fi buat semua salah. Dari kecil sampai besar. Fi cuba nak tolong. Bagi pendapat, nasihat.
Tapi sebab Fi ni paling kecil, Kak Rini dengan Abang Adli, dua-dua tak pernah nak dengar cakap Fi. Macam Fi ni bodoh, tak guna. Tak adalah. Mana dia orang ada ingat kau bodoh. Mak pun tak ingat kau bodoh. Mak tak tahu apa yang Fi tahu. Lepas bapa meninggal dulu, Kak Rini dengan Abang Adli selalu bully Fi. Mak tak tahu kan? Diorang cakap Fi ni gembeng, malas, tak guna. Mungkin orang tak tahu. Dia bapak meninggal, kau terkena badi. Makan panas Asyik saja. Itu kan dia orang masih budak lagi. Mak, sekarang pun tetap sama, Mak. Mak lupa ke pasal CCTV tu? Kakak Rini ingat Fi nak pasang sebab nak pantau dia. Padahal Fi pasang sebab Mak yang nak Fi pasang. Itu salah mak. Mak lupa nak bagi tahu Kak Rini kau dulu. Bukan salah Mak. Fi dah cuba nak bilang dengan akak. Tapi akak tak kasih Fi peluang untuk bilang. Lagipun Mak, Kak Rini dengan Abang Adli selalu buat Fi ni macam tak tahu apa-apa. Tu sebab Fi suka bawa diri, diam, tak nak campur atau buat keputusan dalam hal ehwal keluarga ni. Sebab Fi tak nak gaduh, Mak. Alah, dia orang tu kan banyak masalah. Bukan kau tak tahu. Mak, dah lah Mak. Kita jangan cakap pasal dorang. Fi call ni nak cakap dengan Mak, bukan pasal dorang. Yelah. Mak nak tahu tak? Sebenarnya, Fi dah siapkan bilik khas untuk Mak kat rumah Fi. Fi dah pasang aircon, Mak. Katil hospital, tilam angin yang boleh adjust pressure dia, Mak. Jadi, bila Mak baring lama, badan tak luka tau. Buat apa? Buat Mak lah. Fi nak panggil home care nurse sekali untuk tengok-tengokkan Mak. Jadi Mak tak payah nak ulang alik hospital nanti. Fi nak ambil nurse kat rumah Mak sekarang ni, Mak tak kasih. Kak Rini kau kan boleh jaga. Fi tahu. Tapi kalau satu hari nanti Kak Rini tak ada atau sakit, Mak boleh tinggal dengan Fi. Fi nak siap sedia dulu. Supaya nanti bila benda dah jadi, kita tak kelang kabut. Baguslah tu kalau kau fikir macam tu. Yelah Mak. Lagipun takkan Kak Rini aja boleh jaga Mak. Fi pun nak jaga Mak. Fi pun nak kejar pahala jaga Mak. Boleh kan? Boleh. Kenapa tak boleh? Terima kasih Mak. Okey Mak, dah lah. Dah malam sangat ni. Mak tidur dulu. Besok lusa, Fi call lagi. Nanti kalau Kak Rini kau keluar, Mak call kau datanglah ya. Okey Mak. Selamat malam. Selamat malam. Kakak yang patutnya minta maaf pada kau. Kakak tak tahu CCTV tu Mak yang minta pasang. Kakak ingat kau sengaja pasang CCTV tu sebab kau tak percaya dengan kakak. Ataupun kau nak lari daripada tanggungjawab untuk jaga Mak. Apa pasal kau tak bagi tahu yang kau ada siapkan bilik untuk Mak? Kalau Fi bagi tahu, korang nak dengar ke? Dah lah. Saya tak nak cerita pasal ni. Kita tengok last video Mak. Rini, Adli, Lutfi. Kalau korang tengok video ini, artinya korang dah berjaya selesaikan hajat Mak yang terakhir. Korang bertiga mesti tertanya-tanya. Kenapa Mak buat semua ni? Sebab Mak rindu. Rindu tengok korang bertiga satu hati. Hati Mak remuk bila tiap kali Mak dengar korang selisih faham, gaduh sesama sendiri. Tiap kali korang gaduh, Mak cuba nak redakan suasana. Tapi bila korang dah gaduh, korang macam tak dengar apa yang Mak kata. Mak sedih bila korang asyik bertegang urat. Sebab Mak tahu perkara sebenar. Tapi Mak tak mampu nak buat apa-apa. Hati Mak remuk
bila korang selisih faham. Sebab mak tahu isi hati anak-anak mak. Anak-anak mak semua baik. Adli, mak tahu kau memang hormat mak. Kau tak akan sanggup ambil duit mak. Mak fikir si budak Fat tu yang akan ubah nasib kau. Tapi mak salah. Lutfi, mak tahu Lutfi ada niat nak jaga mak. Mak tahu Lutfi nak cari peluang untuk mak tidur rumah Lutfi. Walaupun hajat Lutfi tak kesampaian, mak nak Lutfi tahu yang mak sangat gembira Lutfi ingatkan mak. Rini memang kakak yang baik. Mak tahu, selalunya Rini keluar rumah bukan ada apa-apa pun. Rini cuma nak buka peluang untuk adik-adik datang jenguk-jenguk mak. Rini dah banyak korban untuk jaga mak sepenuh masa. Rini anak yang baik. Mak tak nak korang bertiga beradik putus silaturahim antara satu dengan lain lepas mak tak ada. Jadi, mak bertekad nak ikhtiar baikkan kamu bertiga. Itu hajat terakhir mak. Satu malam tu, Tuhan tunaikan hajat mak. Sebab, tiba-tiba, mak dapat ilham. Tiap kali ada sesuatu yang penting berlaku, mak akan catat dalam buku. Setiap keluhan, setiap rintihan, setiap tangisan, semua mak catat. Lepas catat, mak pun reka tugasan terakhir ni untuk korang bertiga. Sebab mak tahu, korang memang suka selesaikan masalah macam ni. Mak ingat lagi, korang bertiga suka baca buku ni. Tiap kali mak beli, korang mesti berebut nak baca. Sebab korang memang suka buku yang ada unsur siasatan. Mula-mula mak rasa macam nak buang aja buku tu. Mak tak suka tengok korang gaduh pasal ni. Itu sebabnya mak sebat korang dulu. Tapi bila mak fikir-fikir balik, mak sedar. Buku yang buat korang gaduh ni pun mampu satukan korang bertiga. Mak ingat lagi, pertama kali mak buat game siasatan untuk kamu bertiga. Satu-satu happy. Tak sabar nak mula siasatan tu. Bila korang bertiga kerja sama-sama, satu minda, satu hati, korang boleh selesaikan apa saja masalah. Itu yang buat mak betul kagum. Mak harap lepas ni, korang bertiga dapat maafkan satu sama lain. Dan lebih penting lagi, maafkan diri korang sendiri. Sayang satu sama lain. Seperti mana mak sayang kamu. Semoga hubungan kamu bertiga dipelihara sentiasa. Jaga diri. Jaga satu sama lain. Salam sayang dan rindu dari mak.